Cara untuk convert BTC ke GHS. Login account CMF and then cari withdraw fund. Kemudian pergi ke blockchain wallet untuk dapatkan BTC address. Copy address and then paste dekat CMF punya withdrawal, then klik confirm. Check email and then klik link untuk verification. Login semula. Klik back and then klik confirm. Masuk semula ke account CMF. Pergi ke withdraw fund. Check history. Baru ada button untuk conversion. So boleh pilih tempoh contract, kemudian confirm, dan dah selesai. Tunggu je lah.